Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini Ezam Muhammad No telah umum yang dia telah join Sekretariat Selamatkan Malaysia dan juga Gerakan Tolak Anwar. Sekretariat Selamatkan Malaysia dan Gerakan Tolak Anwar ini bertujuan nak gulingkan Anwar dan ganti dia dengan perdana menteri baru. Ini kerana Anwar Ibrahim gagal untuk selamatkan Malaysia, gagal untuk melaksanakan janji-janji pakatan harapan dan rakyat menghadapi kesusahan. Macam-macam masalah dihadapi oleh rakyat. Jadi pelula Anwar ni digulingkan dan diganti dengan Perdana Menteri baru. Dan Ezam hari ini telah umum yang dia telah join semula gerakan uh, anti Anwar. Dan uh, matlamat mereka sehari dua ni mereka akan adakan perhimpunan dan ceramah secara besar-besaran hari ini dan esok. Matlamat dia untuk menggerak rakyat untuk bangun tolakkan, ha, untuk bangun dan tolak Anwar dan ganti dia dengan satu perdana menteri baru yang mampu selamatkan Malaysia dan mampu membantu rakyat di dalam kesusahan yang mereka menghadapi. This is very interesting. Sebab sudah 40 tahun kita melihat macam-macam gerakan dan juga usaha untuk mengguling Perdana Menteri dan mengganti Perdana Menteri itu dengan Perdana Menteri baru. Dia tahun 80-an dulu, 40 tahun lebih. Dia gerakan ataupun usaha menjatuhkan Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri dan menggantinya dengan Perdana Menteri baru dan perdana menteri baru yang akan mengganti Mahathir 40 tahun dulu tahun 80-an ialah Tengku Razali Hamzah. Tapi usaha itu gagal dan akhirnya Tengku Razali kembali ke AMNO sampai hari ini. Usaha menjatuhkan Mahathir atau mengganti Mahathir dengan Tengku Razali hanya untuk meneruskan perjuangan Melayu iaitu UMNO tidak lagi memperjuangkan Melayu maka satu parti baru parti semangat 46 akan mengganti UMNO sebagai kerajaan baru dan mengganti Mahathir sebagai Perdana Menteri baru dan calon Perdana Menteri baru ialah Tengku Razali Hamzah tapi tak berjaya kemudian tak sampai 10 tahun kemudian muncul satu lagi usaha untuk menjatuhkan Mahathir kerana dikatakan Mahathir ini kuat rasuah, Mahathir salah guna kuasa, Mahathir membantu kroni-kroni dia, keluarga dia, kawan-kawan baik dia menjadi kaya raya. Dan rakyat, kepentingan rakyat tidak dipelihara. Dan apabila usaha itu, usaha itu gagal, Orang yang mengetuhi usaha tu Anwar Ibrahim ditendang keluar dari kerajaan dan dari UMNO, muncullah gerakan reformasi. Gerakan reformasi ialah usaha mengguling Mahathir dan mengganti Mahathir dengan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Baru. Itu pun tidak berjaya Hingga tahun 2003 di mana Mahathir letak jawatan dan serah kuasa kepada Tun Abdullah Badawi ataupun Pak Lah. Tak lama selepas Pak Lah ambil alih sebagai Perdana Menteri, muncul pula usaha mengguling Pak Lah. Pak Lah ni lembab, Pak Lah ni tidur, Pak Lah ni tak pandai mentadbir negara, di bawah Pak Lah ni rasuah dan salah guna kuasa ni masih uh, ada dan akhirnya selepas beberapa tahun usaha menekan Pak Lah, Pak Lah pun letak jawatan dan diganti oleh Najib Tun Razak sebagai perdana menteri baru. Dan uh, Najib menjadi perdana menteri beberapa tahun muncul pula usaha menjatuhkan Najib sebab Najib ni salah guna kuasa, Najib ni rasuah, bukan saja Najib rasuah, isteri dia pun kuat rasuah. Dan usaha menjatuhkan Najib dan menggantikannya dengan satu perdana menteri dari pembangkang. Dan semasa itu pembangkang adalah pakatan rakyat kemudian ditukar menjadi pakatan harapan. Bila Mahathir menyertai pergerakan jatuhkan Najib atau pergerakan menggulingkan Najib, maka kali ini berjaya. Dan Najib digulingkan melalui pilihan raya PRU14 pada tahun 2018. Tapi gabungan di antara Mahathir dan pembangkang barulah usaha menjatuhkan kerajaan dan mengganti Perdana Menteri ini berjaya. Dan Mahathir buat satu deal dengan pembangkang. Dia akan jadi Perdana Menteri selama dua tahun. Dan selepas tu dia akan serah kuasa ke Anwar Ibrahim. Dan dalam usaha yang sama, apabila Mahathir naik jadi Perdana Menteri, dia akan usaha untuk Anwar diberi pengampunan dari Sri Penduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Anwar diberi pengampunan tapi tak sampai dua tahun usaha menjatuhkan uh, Mahathir dan ganti dia dengan uh, Perdana Menteri dari Pembangkang. Maka uh, Mahathir pun merajuk letak jawatan dan uh, Muhyiddin Yassin ambil alih sebagai Perdana Menteri bukan Anwar Ibrahim. Usaha untuk menjatuhkan Mohidin pun bermula dan tak lama lepas tu Mohidin terpaksa letak jawatan dan serah kuasa kepada Ismail Sabri Yaakob. Bila Ismail Sabri Yaakob ambil alih juga sama macam semua perdana menteri sebelum tu Abdullah Badawi, Najib Tun Razak, Mahathir sekali lagi, Mohidin Yassin semua tak guna. Semua tak pakai. Semua tak pandai tak be negara. Negara ekonomi lembab, rakyat susah dan macam-macam lagi. Semua tuduhan yang dibuat terhadap Mahathir pada tahun 80-an, tuduhan yang sama dibuat terhadap Abdullah Badawi, Najib Razak, Mahathir sekali lagi Mohidin Yassin, Ismail Sabri Yaakob. So akhirnya AMNO dan uh, Barisan Nasional kalah pilihan raya, kalah dengan teruk dan pakatan harapan ambil alih sebagai kerajaan baru dan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri baru atau Perdana Menteri yang ke-10. Akhirnya berjayalah Anwar menjadi Perdana Menteri selepas beberapa tahun beberapa tahun semenjak tahun 90-an dan Malaysia mencapai hasrat atau matlamat untuk melihat Anwar sebagai Perdana Menteri. Itu boleh dikatakan most Malaysians dream nak tengok Anwar jadi Perdana Menteri. Hari ini Muncul pula pergerakan ha, Nak selamatkan Malaysia Pergerakan tolak Anwar Pergerakan selamatkan Malaysia Ataupun gerakan selamatkan Malaysia Dan gerakan tolak Anwar ni Untuk selamatkan Malaysia Kerana Anwar tidak mampu Anwar gagal Malaysia menghadapi kesusahan Rakyat menghadapi kesusahan kita perlu Perdana Menteri baru untuk ganti Anwar, kerajaan baru untuk ganti kerajaan Madani supaya Malaysia ni boleh diselamatkan. Dan untuk selamatkan Malaysia perlulah Anwar ditolak dan digulingkan. Itulah gerakan yang baru ini. Di mana hari ini dan besok mereka akan buat perhimpunan besar-besaran untuk nak dapat sokongan rakyat untuk gerakan tersebut Sudah 40 tahun dan tujuh Perdana Menteri Kita mendengar Sebab apa Perdana Menteri ini tak boleh pakai Sebab apa Perdana Menteri ini perlu digulingkan Sebab apa Perdana Menteri ini ha, perlu diganti dengan Perdana Menteri baru Dan tiap-tiap kali apabila Perdana Menteri baru ambil alih Sekali lagi kita nak gulingkan dia sebab dia tak boleh buat kerja, dia gagal, dia tak mampu mentadbir negara dan sebagainya. Hari ini Perdana Menteri yang ke-10 rakyat diberitahu sekali lagi kita perlu bangun dan jatuhkan Perdana Menteri. 40 tahun dan 7 Perdana Menteri kita disuruh guling kita suruh ganti dengan Perdana Menteri baru. Sebab Perdana Menteri yang ada ni tak mampu. Perdana Menteri yang ada ni gagal. Kita perlu satu lagi Perdana Menteri untuk selamatkan negara. Untuk selamatkan rakyat. Dan usaha ni ialah untuk tukar Perdana Menteri. Siapa dia Perdana Menteri ni? Dulu katakan kita gulingkan Mahathir kita ganti dengan uh, you know Najib apa kita kita ganti dengan Pak Lah lepas tu gulingkan Pak Lah kita ganti dengan Najib gulingkan Najib kita ganti dengan pembangkang Anwar Ibrahim apabila Mahathir ambil alih sebagai perdana menteri kita gulingkan dia dan pembangkang berjaya ha mengambil alih sebagai kerajaan sekali lagi. We are going on and on for 40 years. Tujuh perdana menteri, 40 tahun. Tiap-tiap kali perdana menteri ni tak pakai, tak sesuai, tak boleh buat kerja. Gagal. Dan kita perlu perdana menteri baru. So sekarang ni rakyat nak tahu siapa dia ni perdana menteri baru ni yang kita akan ganti. Ha ganti Anwar dengan perdana menteri yang baru siapa no names so rakyat nak tahu dulu sebelum kita jatuhkan perdana menteri yang ada sebelum kita ganti kerajaan yang ada kerajaan mana akan ambil alih dan perdana menteri mana yang akan angkat sumpah sebagai PM 11 not clear dan yang penting sekali semua perdana menteri, semua kerajaan selama 40 tahun ni tak guna, tak pandai, tak boleh buat kerja. Apa dia formula? Apa dia kita nak di dalam kerajaan baru ni? Kita nak tolak kerajaan yang ada macam kita dah buat banyak kali, kita nak ganti dengan perdana menteri baru macam kita dah buat banyak kali tapi tak clear kerajaan baru ni apa perlu dia buat Perdana Menteri baru ni apa perlu dia buat mereka jawab sebab apa kita nak bagi tahu itu bukan kerja kita itu kerja kerajaan kerajaan lah yang kena cakap apa dia nak buat kita tak perlu cakap bila kita ambil alih besok kita tahu apa nak buat bila kita buat bentuk kerajaan baru dan kita ada perdana menteri baru kita tahulah cara mana nak selamatkan Malaysia. Tapi kita dah banyak kali dengar tu tau. Dan tiap-tiap kali tukar kerajaan, tiap-tiap kali tukar perdana menteri, cerita sama. Kerajaan ni tak bagus, perdana menteri ni tak pandai. So sebelum kita cerita tentang tukar kerajaan atau ganti perdana menteri, boleh kita cerita terlebih dahulu apa dia, apa mereka perlu buat, apa mereka akan buat sekiranya mereka ambil alih. Let's be clear about that. Sebab kalau kita tukar perdana menteri baru sekalipun kita akan bangkit kat cerita kerajaan gagal, perdana menteri gagal, perdana menteri tak cekap sebab kita tak clear apa yang mereka sepatut buat. So let's be clear what we want them to do. How is the new government supposed to run the country? Jawapan kita, ini bukan kerja kita, is not good enough. Sebab dulu pun sama. Dulu, masa kita nak jatuhkan kerajaan, kita nak ganti dengan pakatan, bila kita tanya, kerajaan baru ni akan buat apa, itu kita tak akan cerita. Biar kita ambil alih dulu. Bila kita sudah bentuk kerajaan baru, bila kita sudah ada Perdana, Perdana Menteri baru, kita akan tunjuk awak apa kita boleh buat. We will show you. Tapi hari ini cerita lain. Hari ini kerajaan gagal, Perdana Menteri gagal. So before we do anything, let's hear from the opposition yang nak ambil alih ni lah. Sebagai kerajaan baru, Perdana Menteri baru, nombor satu, siapa dia Perdana Menteri baru ini? Dan apa kerajaan baru akan buat untuk menyelesaikan masalah negara dan masalah rakyat. Dan kita go ke stage 2. Ha? Menukar kerajaan, menukar Perdana Menteri. Sebab kalau setakat cakap saja, tunggu kita ambil alih, kita tunjuk awak, itu kita dah dengar banyak kali. Dan tiap-tiap kali tak berlaku. Tiap-tiap kali gagal. Tiap-tiap kali ha? kita nak jatuhkan kerajaan dan Perdana Menteri kerana tak boleh buat kerja Itu satu Satu lagi Di dalam mereka yang menentang kerajaan Baik dari UMNO lah Sebab dalam UMNO pun ada mereka yang menentang kerajaan Ataupun Perikatan Nasional Mereka sendiri tidak sebulat suara mereka sendiri tidak boleh setuju Sekiranya kita tukar kerajaan Sekiranya Perdana Menteri baru dilantik Siapa? Who's the calon? The candidate? Pembangkang pun tak clear Di ha, kalangan UMNO sekali pun Mereka tidak bersatu Tentang siapa sepatut jadi Perdana Menteri baru Pembangkang pun sama Baik Parti Pribumi Bersatu baik PAS. Di dalam PAS pun dia orang tak setuju siapa sepatut ambil alih sebagai Perdana Menteri baru. Ha, parti Pribumi Bersatu pun tak bersatu. Mereka pun ada banyak puak yang rasa ha, orang ni atau orang ni sepatut jadi Perdana Menteri baru. So Sekiranya lah kerajaan jatuh, sekiranya Perdana Menteri baru ha, dilantik kerajaan baru ni dan perdana menteri baru ni pun tidak akan last lama. Sebab mereka akan bergaduh sama-sama sendiri untuk kuasa dan sekarang ni pun nampak yang pembangkang tidak bersatu dan AMNO ni tak tahu dia nak pergi solo ke atau dia kekal dengan pakatan harapan ke atau mereka akan join Perikatan Nasional ataupun bentuk semula muafakat nasional untuk mengadakan satu pembangkang Melayu. Not clear. Everything stakat ni very hazy. Dan nampaknya sekiranya kerajaan jatuh, sekiranya Anwar Ibrahim berjaya digulingkan akan berlaku uh, huru-hara. Sebab akan berlaku rebutan kuasa. Oleh kerana semua orang nak pegang kuasa dan mereka setakat dia belum lagi boleh berpakat tentang siapa yang sepatut mengetuai kerajaan baru. Assalamualaikum. Salam sejahtera.